إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang selalu kita memuji dan memujanya. Tuhan yang selalu kita pohon keampunannya dan kita bertaubat kepadanya. Tuhan yang kita berlindung dengannya daripada kejahatan perbuatan kita dan keburukan hati-hati kita. Sesiapa yang Allah beri hidayah, maka tiada siapa yang boleh menyesatkannya. Dan sesiapa yang Allah sesatkan, maka tiada sesiapa yang boleh memberinya hidayah. Ala fa inna khairul hadithi kitabullah wa khairul hadyi hadyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha. Ketahuilah sesungguhnya sebaik-baik percakapan adalah Al-Quran, dan sebaik-baik bimbingan adalah bimbingan tunjuk ajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seburuk-buruk perkara adalah perkara baharu yang diada-adakan, yang direka-reka di dalam ibadah. Kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Setiap perkara yang baharu yang diada-adakan di dalam ibadah adalah bid'ah, dan setiap bid'ah adalah sesat, dan setiap yang sesat di neraka tempatnya. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Hendaklah kamu sentiasa berpegang teguh dengan sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah aku selepasku, khalifah-khalifah yang sentiasa mendapat bimbingan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Man ya'ish minkum min ba'di fasayara fihi ikhtilafan katsira. Sesiapa sahaja yang daripada kamu yang hidup selepas aku, niscaya dia akan saksikan, akan temui perbezaan yang sangat banyak. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin addu alaihi bin nawajid. Hendaklah kamu tetap berpegang teguh dengan sunnahku dan sunnah sahabatku. Gigit oleh kamu akan sunnahku itu dengan gigi geraham kamu. Saya itu kena jaga gigi. Hadis ini untuk yang masih bergigi, yang dah rongak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim daripada sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an berkata, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, Inna lillahi malaikatan sayyahina fil ardi fadlan an kuttabin nas. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mempunyai sejumlah malaikat yang diberikan tugas khas, yakni berjalan-jalan
keliling di bumi. Sayyahin itu terjemahan harian, maknanya melancong. Ada malaikat yang ditugaskan khas kerjanya berjalan keliling bumi. Untuk apa? Untuk mencari sesuatu. Fa idza wajadu qauman yadhkuruna Allah ta'ala nadau ta'alau halummu ila bughyatikum. Apabila ada daripada mereka telah menemukan satu kumpulan, satu kaum, yang kaum itu sedang berada di dalam majlis zikir. Majlis zikir maknanya majlis ilmu. Malaikat yang pertama sekali menjumpai tadi, dia pun menyeru, memanggil-manggil kawan malaikat yang lain. Nadau tu memanggil-manggil. Panggilan dia, ta'alau, ta'alau, halummu ila bughyatikum. Marilah kamu, marilah kamu. Aku akan tunjukkan kepada kamu apa yang selama ini kamu cari. Fayakhuffuna bihim, lalu mereka membenteng, membentengi, mengepung, kepung majlis zikir itu, majlis ilmu itu. Yani fa idza tafarraqu saidu ila sama'. Selagi majlis zikir tadi belum bersurai, yang terlibat masih duduk, belum ada yang keluar, dan juga tidak boleh ada yang makan, apalagi tidur. Mereka duduk di situ. Ini tambahan. Fa idza tafarraqu, apabila majlis zikir, majlis ilmu telah bersurai. Ni majlis ni kan baru mula. Nanti bila dah bersurai, su'idu ila sama', malaikat ni naik ke langit. Fayaqulu Allah Ta'ala ayu syai'in taraktum ibadi yasna'un. Jumpa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala tanya kepada malaikat ini, wahai malaikat, wahai hambaku, dalam keadaan apa hamba-hambaku kamu tinggalkan? Ketika kamu jumpai hambaku yang sedang berkumpul di majlis zikir itu dan kamu kepung mereka, sekarang kamu tinggalkan mereka, sebenarnya apa yang mereka buat? Ma yasna'un. Apa yang di majlis zikir itu dibuat? Ingat, malaikat jujur ya, sampaikan. Itu kalau ada yang makan, malaikat jawabnya, dia makan ya Tuhan. Dia main handphone ya Tuhan. Tak apa-apa yang dihantar. Tu hati-hati. Bahkan ada yang start aja kelas, di sini tak boleh, Kalau yang mengikuti live stream ni boleh sambil baring. Kan? Ini adakah? Kalau yang sedang tengok live stream boleh sambil baring. Sebab tak termasuk. Silakan Pak Raja. Lalu mereka berkata, taraknahum yahmadunaka wa yumajjidunaka wa yadhkurunaka. Ya Allah, kami tinggalkan mereka sedang memujimu. Mereka datang ke majlis itu karena mengagungkan kamu. Mereka datang itu hendak mempelajari firman-firmanmu. Fayaqul, lalu Allah bertanya, hal ra'auni, wahai malaikat, hambaku beria-ia sangat memuji aku, mengagungkan aku, mempelajari firmanku. Mereka ini pernah melihat aku kah? Hal ra'auni, ni mereka hamba yang kamu temui pernah lihat aku kah? Qala,
Qalu, la, tak pernah ya Allah. Tak seorang pun daripada mereka ini yang pernah melihat engkau. Fayaqul, lalu Allah bertanya, wa kaifa law ra'auni? Malaikat, apa agak-agak pendapatmu? Apa pendapatmu agak-agak jika mereka hambaku itu pernah melihat aku? Jika hambaku yang sedang berkumpul, yang kamu temui tadi pernah melihat aku, apa pendapatmu? Yaqulun, malaikat menjawab, "Lau ra'auka kanu laka ashadda tahmidan wa tamjidan wa dhikra." Ya Allah, kalaulah mereka hambamu itu pernah melihatmu, niscaya mereka akan lebih bersemangat memujimu, lebih bersungguh-sungguh mengagungkanmu, bahkan lebih rajin mempelajari firman-Mu. Allah tanya ni bukan Allah tak tahu ya. Ini dialog malaikat dengan Allah ini untuk kita. Allah sudah tahu, tidak perlu ditanya malaikat. Kata kepada malaikat. Fayaqul, lalu Allah bertanya, ayu syai'in yatlubun? Malaikatku, kamu tahu tak apa yang hamba-hambaku yang sedang berkumpul di majlis ilmu Tuhan dan mereka minta, yang mereka cari itu apa sebenarnya? Ayu syai'in yatlubun? Apa yang mereka cari? Sanggup datang, sanggup berhujan, yang mengantuk pun ditahan. Saya bercakap jujur, kalau saya disuruh duduk di tempat jamaah seperti saya sudah tidur. Oleh itu bila jamaah tidak tidur, saya respect, saya hormat, saya respect. Dan jika jamaah tidur pun saya tidak kisah, sebab jika saya di situ pun tidur. Apa yang mereka nak? Datang pergi, datang lagi, itu datang lagi. Apa yang mereka nak? Bukan dapat apa-apa. Fayaqulun yatlubuna al-jannah. Ya Allah, mereka ni semuanya dalam hati kecil mereka, walaupun tak pernah dilafazkan, mereka semuanya ingin masuk surga-Mu ya Tuhan. Betul ke? Betul ke nyamai ingin masuk surga? Kalau pun tak pernah cakap, mereka mesti dalam hati kecil, surga ya Allah. Janji masuk surga ya Allah. Walaupun di dunia susah, walaupun tanding banyak kali kalah, tak kisah. Janji surga. Janji surga. Kan? Pasti itu. Oh, semua nak surga. Ya. Fayaqul hal ra'auha. Allah tanya balik. Malaikatku, mereka nak sangat surga ni pernah melihat surga kah? Pernah ke melihat surga atau mimpi masuk surga? Yaqula, malaikat jawab, tidak pernah ya Allah. Tak pernah sama sekali mereka melihat surga. Kalaupun ada yang pernah melihat surga adalah Nabi kekasih-Mu ya Allah, Muhammad Rasulullah. Mereka langsung tidak pernah. Membayangkan pun mereka tak mampu. Fa kaifa law ra'auha? Kata Allah pada malaikatku, bagaimana jika sekiranya mereka ni pernah melihat surga? Tak pernah melihat surga pun mereka nak surga. Membayangkan tak mampu pun mereka nak sangat. Begitu yakin. Bagaimana jika mereka itu pernah melihat surga? Qalu fayaqulun, malaikat jawab, law ra'auha kanu ashadda laha talaban wa ashadda khirsan. Wa ada khirsan. Ya Allah, kalaulah mereka ni pernah melihat surga-Mu, pasti mereka akan lebih bersungguh-sungguh meminta kepadamu, lebih bersungguh-sungguh dalam mencari mendapatkannya. Sedangkan mereka tak pernah melihat itu pun dah bersungguh-sungguh, apatah lagi pernah ada yang pernah melihat surga. Yang jangan lihat tu bukan surga. Itu bukan surga. Yaqulun, fayaqul, lalu Allah bertanya, min ayyi syai'in yata'awwadun? Wahai malaikatku, mereka yang hambaku yang sedang berkumpul, yang sedang berada di masjid itu, sebenarnya dia berlindung daripada apa? Wahai malaikatku, mereka apa yang paling mereka takuti sehingga mereka selalu berlindung denganku darinya? Apa
Apa yang mereka paling takuti? Fayaqulun, malaikat menjawab, yata'awwadzuna minan nar. Semua hamba-Mu yang sedang kami temukan itu, ya Allah, dalam hati kecil mereka yang paling dalam, walaupun tak pernah dilafazkan barangkali, mereka berlindung daripada neraka-Mu. Tak seorang pun daripada mereka yang ingin masuk ke neraka. Tak seorang pun daripada mereka yang ingin tersentuh oleh api neraka, walaupun sesaat. Betul ya? Tidak ada yang ingin masuk neraka, kan? Wa'iyadzubillah. Fayaqul, lalu Allah bertanya, wahal ra'auha, wahai malaikatku, mereka begitu takut dengan neraka tu, pernah melihat neraka kah? Hal ra'auha, mereka pernah melihat neraka kah? Yaqulun, lalu malaikat berkata, la, tak pernah ya Allah, tak pernah seorang pun yang pernah melihat neraka. Tak ada, kan? Dalam kita tak ada yang pernah melihat neraka, kan? Yang Jamal lihat tu bukan neraka. Mungkin Jamal pernah lihat, mungkin orang sedang masa melawat perwajah stil gamanya, ada. Itu gunung Merapi. Wa kaifa law ra'auha, wa malaikatku, bagaimana jika sekiranya mereka ini pernah melihat neraka? Mereka tak pernah melihat neraka itu pun selalu memohon perlindungan padaku darinya. Gimana jika sekiranya mereka pernah melihat neraka? Yaqulun, malaikat menjawab, law ra'auha kanu ashadda minha haraba wa ashadda minha ta'awudzan wa khaufa. Ya Allah, kalaulah mereka ini pernah melihat neraka, niscaya mereka akan lebih takut terhadap neraka dan lebih bersungguh-sungguh melarikan diri daripada neraka. Pasti mereka akan lebih takut melakukan perkara-perkara yang boleh mencampakkan dalam neraka. Baik, coba daripada awal tadi. Malaikat jujur menyampaikan. Sebab itu niatnya kena ini. Yang apa, sesuai dengan apa yang malaikat laporkan nanti. Minta surga. Semuanya nakkan surga. Keinginan untuk masuk surga. Itu apa dalam bahasa tazkiyatun nafsi, ya? Ada keinginan, mengharapkan sesuatu. Kami nak ini, nak ini, nak ini, nak ini. Nak yang baik-baik, nak pengampunan, nak surga, nak ridha, nak. Apa namanya dalam bahasa tazkiyatun nafsi? Roja. Betul? Bahasa khas sebenarnya namanya rojaun, mengharap, atau raghbatun. Baik. Keinginan untuk masuk surga. Keinginan masuk surga, nak surga, nak itu, nak mengharap, nak yang baik-baik saja, nak. Walaupun mungkin kita belum layak mendapatkannya saat ini, tapi Allah tidak melarang kita untuk terus berharap, walaupun mungkin syarat belum kita penuhi hingga saat ini. Tapi Allah tahu kita terus nak. Ada harapan. Setiap kita diberi peluang untuk berharap. Namanya roja. Bahasa tazkiyatun nafsi, roja. Atau raghbah. Yang kedua tadi, ingat neraka. Apa yang mereka takut, wahai malaikat? Neraka. Tak seorang pun kita ingin neraka. Tak nak masuk neraka. Tak nak. Jangankan masuk, tengok pun tak nak. Kepada neraka, dalam bahasa tazkiyat disebut khauf. Ada rasa takut. Atau rohbah. Rohbatun. Tahukah dalam hidup, siapapun orangnya,
lelaki maupun wanita, tua maupun muda, yang telah lama memeluk agama Islam atau yang baru memeluk agama Islam, yang telah lama belajar maupun yang baru kenal agama. Dua syarat ini wajib ada pada diri setiap insan. Karena hanya dengan dua inilah ada harapan, ada rasa takut, ada harapan. Ingat akan pengampunan Allah. Bila berdosa, ingat pengampunan Allah, timbul harapan menggunung. Kan Allah bersedia mengampunkan berdosa kita sebanyak manapun. Tetapi bila kita ingat dosa kita dan kita ingat balasan yang Allah sediakan bila kita tak dapat pengampunan, mana ingat akan siksanya. Kita ingat siksa Allah bila kita gagal mendapat pengampunan, timbul rasa khauf, raghbah, khauf, roja. Bila itu yang ada, dan hukumnya wajib. Setiap mukmin punya sifat ni. Solat banyak, sedekah banyak, zikrullah banyak, baca Quran banyak, amal-amal yang lain banyak. Tapi bila dua sifat ini tidak ada dalam diri seseorang, mungkin nilai amal ibadah tadi masih perlu dipertanyakan. Hanya dengan dua ini, lalu apa penghujung dialog antara Allah dan malaikatnya? Fayaqul, lalu Allah berfirman di hadapan malaikatnya, fa inni ushhidukum, wahai malaikat, ketahuilah, sesungguhnya aku, kata Allah, aku jadikan kamu saksi. Ushhidukum, aku jadikan kamu saksi. Anni qad ghafartu lahum, sesungguhnya aku telah ampunkan dosa mereka. Subhanallah. Datang ke kelas, siapapun orangnya, apapun background pendidikannya, apapun jenis karya, profession yang digelutinya, bila ia berada di majlis ilmu dengan dua sifat ini, Allah kata pada malaikat, aku jadikan kamu saksi, wahai malaikat, aku telah ampunkan mereka. Malaikat nampaknya tak puas hati dengan anugerah Allah yang besar ini. Malaikat protes. Yaqulun, malaikat berkata, fihim fulanul khata lam yuridhum innama ja'a lihajah. Ya Allah, semurah itukah engkau memberi pengampunan pada mereka semuanya? Wahai tidak semua yang datang itu niatnya untuk belajar. Ada yang datang itu seorang dua, ya Allah, yang fulanun khata, dia tersilap address, tersilap alamat. Lam yaridhum, mereka sebenarnya tidak ada keinginan langsung untuk datang ke tempat itu. Innama ja'a lihajah, dia datang semata-mata kerana ada keperluan lain. Nak jumpa kawan pula, tiba-tiba jumpa kawan pula dalam kelas. Lepas itu, lah, you ada kelas ke rupanya? Yalah, tapi saya nak jumpa awak. Tak apalah, nanti ajalah. Kerana awak sudah terlanjur sampai sini, duduk ajalah. Yalah, tak apalah, duduk. Tapi niat saya bukan nak berkelas. Tak apalah, you duduk aja situ. Kan tak ada niat dari rumah kan? Ini malaikat kata, ini fulanun khata, orang silap ni. Dia ada urusan lain. Datang tu bukan nak belajar. Datang ada urusan lain yang tak langsung, tak diduga, tak dijangkakan. Niatnya nak jumpa kawan, ya mungkin nak mengeluarkan produk baru. Atau mungkin hendak
Hutang telekong yang belum berbayar, manalah tahu. Macam-macam kan urusan orang. Kenapa telekong? Sebab biasanya, walaupun tak semuanya, yang hutang tu pasal beli telekong. Kalau Pak Haji ni beli kain pelikat cash. Rupanya niat dia nak apa? Wah, hutang. Jadi malaikat rasa, ya Allah, takkan itu pun kau ampunkan juga. Wah, mereka tak ada niat, langsung datang untuk belajar. Jumpa kawan. Tak betul pun, yang apa boleh buat lah, kan ada macam tak apalah kalau tu. Duduk je lah. Apa kata Allah? Niswa ini hak mutlak Allah. Tadi saya katakan malaikat nampaknya keberatan ni Allah bagi anugerah tu. Ya, kita jangan benci malaikat ni. Apalah malaikat tu. Oh, dah bagi. Dah Allah dah bagi, dengki ke? Apa kata Allah? Apa firman Allah? Humul qaum la yashqi bihim jalisuhum. Humul qaum la yashqi bihim jalisuhum. Ini jawapan Allah yang ini paling penting sekali. Ini jawapan Allah. Hendaklah dihafal ya. Nabi ucapkan 2 kali. Ini jawapan Allah terakhir penutup dialog tadi. Ingat, ini bagi saya motivasi yang luar biasa dahsyatnya. Bagi setiap insan muslim yang inginkan surga, tak nak disentuh api neraka. Hadis ini memberikan motivasi yang sangat dahsyat. Lebih lagi, hatta mereka yang tersilap alamat, yang tidak ada niat daripada awal, ya, nak join, tak ada ni awal nak join, terjoin. Ada ke bahasa terjoin? Ada ke bahasa terjoin? Tak apalah, ini bahasa seseorang, jangan ikut. Apa kata Allah? Humul qaum, wahai malaikat. Mereka ni merujuk kepada ahlu zikri dari majlis zikir masjid ilmu tadi. Semua A, B, C, D semua ni. Dan mudah-mudahan termasuk yang dimasukkan oleh Nabi, termasuk kita yang ada di majlis ini sekarang. Al-qaum, mereka ni kaum, la yashqi, la tidak, yashqi rugi, yashqi celaka. Makna asal yashqi celaka, sakya yashqa itu nak saqawah itu celaka. La yashqi mana tidak celaka. Bihim, dengan sebab mereka, jalisuhum, orang yang duduk bersama mereka. Artinya apa? Mereka ini, hambaku yang kamu temui ini, ya Allah, ya wahai malaikatku, adalah kaum. Siapa saya yang duduk bersama mereka, yang join dengan mereka, walaupun terjoin, la yashqi. Apa la yashqi? Tidak akan celaka. Masya Allah, tumpang 2 kaki. Tak murah macam mana Allah subhanahu wa ta'ala, tak senang. Itu saya kata tadi, firman Allah sebagai penutup dialog dengan malaikat ini. Ini hadis sahih, riwayat Bukhari Muslim. Nabi ucapkan 2 kali, la yaski. Apa namanya? Humul qaum la yaski bihim jalisuhum. Humul qaum la yaski bihim jalisuhum. Mereka itu adalah kaum, mereka adalah kumpulan hambaku yang siapa saya yang mau join dengan mereka, bergaul dengan mereka, akrab dengan mereka, la yaski. Takkan. Ini jaminan Allah, bukan jaminan sesiapa pun. Bukan jaminan Nabi, apalagi hanya jaminan sahabat, apalagi jaminan ulama, apalagi jaminan ustaz. Bukan. Sebab itu dia hafal. Paling tidak ujung-ujungnya. Kalau tak hafal daripada yang awal, ujungnya saja. Coba jamaah baca ikut saya. Humul qaum la yashqi bihim jalisuhum. Humul qaum la yashqi bihim jalisuhum. Ini firman Allah
sabda Nabi, firman Allah, namanya hadis qudsi, riwayat Bukhari dan Muslim, daripada Abi Hurairah, sahih. Dari segi istidlal, hadis ini namanya thubutul qat'iyut thubut dan qat'iyud dilalah. Sangat valid untuk dijadikan dasar alasan hukum dari segi validity, dan juga qat'iyud dilalah, apa yang dimaksud, yang ditunjuk, yang tersurat dan yang tersirat sangat-sangat nyata dan jelas. Tidak ada penafsiran lain selain apa yang disebutkan itu. Siapapun. Sebab itu bukan satu kerugian, bahkan satu keberuntungan, kebertuahan bila kita dapatlah join sama dengan majlis-majlis ilmu dimanapun, asal majlis ilmu ya. Saya dulu pernah berkata dalam siri yang dulu, yang lepas, mungkin jamaah belum join masa itu, sebab yang dulu siri Qalbun Salim yang dulu, saya pernah kata begini, caranya majlis ilmu, majlis yang dengannya boleh menyebabkan kita yang lupa jadi ingat, yang bengkok jadi lurus, yang tak tahu jadi tahu, yang tak elok jadi baik. Caranya itu majlis ilmu. Tapi kalau majlis itu walaupun majlis ilmu, baca 1-2 ayat, diterjemahkan, selepas itu 1 jam selepasnya mengumpat orang, ya mengumpat orang yang tak suka dengannya lah. Jangan macam ustaz yang itu. Ustaz itu saya pernah kata, kalau ada majlis seperti itu, jamaah tinggalkan majlis itu. Jangan duduk lama-lama, balik aja. Itu bukan majlis ilmu, itu majlis dosa. Kalau di majlis itu si penyampainya mengumpat, ustaz dia tu tengok dalam YouTube, dia pun saya pun dah pernah cakap sadaqallahul azim. Lah, jangan sekali-kali. Itu majlis mengumpat, tidak ada pahala sama sekali, yang ada dosa. Akhirnya pendengar ya bertambah benci kepada orang yang dibenci oleh si penyampainya. Dia sudah mulai menghukum seseorang tanpa diketahui. Dosa itu hukumnya. Itu bukan majlis ilmu. Malaikat tadi, bukan ini rupa-rupanya, dia cari tempat lain. Malaikat yang sedang sayahin, apa tadi? Berjalan-jalan sayahin, mengembara sana sini. Saya sebenarnya ada bahasa sendiri yang tepat, tapi jamaah pasti tidak faham dan tidak mau gunakan. Malaikat sedang bergentayangan, melanglang buana. Wah, mesti tidak faham. Memang tidak faham, ini bahasa. Sedang bergentayangan melanglang buana, sambil memperhatikan apa yang berlaku di alam maya pada. Wah. Bukan. Kalau jumpa, itulah berlaku. Sangat bagi saya tidak ada motivasi yang lebih dahsyat untuk memberikan semangat daripada diri kita. Apa yang saya rasa lah lebih daripada apa yang disampaikan oleh Nabi ini. Ya. Sebab itu sebenarnya tidak perlu mencari motivasi-motivasi yang lain selagi Al-Quran dan hadis Nabi telah memberikan yang jauh lebih kuat dan lebih tepat, dijamin kebenarannya. Karena ia datang daripada orang yang dijamin maksum oleh Allah. Tentu yang disampaikan oleh Rasul adalah wahyu daripada Allah. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sekarang jadi bila jamaah balik ditanya, keluasan ditanya, tadi apa yang kat dalam satu? Siapa yang ramai-ramai tu? Orang apa? Kat ada sale ke? Jawablah, humul qaum la yashqi bihim jalisuhum. Dan tak payah diterjemahkan Melayu, biar dia tanya, apa itu? Humul qaum la yashqi bihim jalisuhum. Iya,
Syaratnya majlis ilmu. Tapi kalau ramai-ramai sedang orang buang itu, jangan. Ini baru apa yang ramai kat belakang pun tu. Janganlah humul qaum. Dia kata aja, oh itu majlis hibah. Jadi humul qaum hibahu. Humul qaum la yashqi bihim. Hafalkan sebab untuk memberi jawapan yang mudah, tepat. Rasa dari mana tadi kawan semalam tak ada jumpa pada humal qaum la yashqi. Allah yang jamin, bukan nabi, bukan malaikat Jibril, bukan Rasulullah SAW, apa tadi hanya tabiin, ulama, bukan. Katakan saya itu jaminan Rasul. Bukhari Muslim. Bukhari dan Muslim. Muttafaq alaih itu mana disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Itu tambahan kepada sebelum kita bicara lebih lanjut tentang al-adab al-islami. Mari kita teruskan. Kan itu dulu sambungannya. Sekarang jamaah sekalian, saya ingin mulakan terus saya ke muka 17, muka surat 17 maksud saya. Halaman 17. Yakni al-mabhas al-thalith. Yang ketiga, pembahasan yang ketiga, al-adab ma'allahi wa rasulih. Adab bersama Allah Subhanahu wa taala dengan kepada Allah dan Rasulnya. Ini yang paling besar sekali. Bicara tentang adab Islam, bicara tentang apa yang patut dilakukan oleh orang Islam dalam berperangai yang tepat syariat. Yang paling besar sekali ialah kita mesti mengambil kira bagaimana sikap yang sepatutnya seorang Muslim terhadap Allah dan Rasulnya. Ini paling besar sekali. Yang lain nanti nombor 3, nombor 4, nombor 3 dan seterusnya. Macam mana adab gaul, macam mana. Itu nombor yang paling atas sekali. Sebab Allah adalah Tuhan kita satu-satunya. Nabi Muhammad adalah ikutan kita. Ini yang pertama. Inna ahamma adabin wa a'zamu. Inna ahamma adabin wa a'zamahal walladhi yashtabilu jamil adab al-islamiyah al-qawliyah wal-fi'liyah wa antadimuha yukhud 'alayha wa yarsumu khututaha wa tafassila innama huwa al-adab ma'allahi ta'ala wa rasulih. Terjemahannya itu sudah ada tu. Sesungguhnya adab yang paling agung yang mencakup seluruh adab Islam, sama ada perkataan, ucapan, perbuatan, yang mengatur. Menatanya itu yang mengatur. Menatanya nanti. Apa menatanya itu? Dan mendorong kita padanya. Bagi merumuskan, menetapkan, menentukan langkah-langkah dan perinciannya adalah adab kepada Allah dan Rasulnya. Tidak ada adab yang lebih agung, lebih mulia, lebih mencakup, lebih menentukan adab-adab yang lain selain daripada adab yang mesti ada, wajib ada pada setiap diri kita kepada Allah dan kepada Rasulnya. Fa innahu fil haqiqah wa din kulluhu. Karena pada hakikatnya beradab pada Allah Subhanahu wa taala adalah agama itu sendiri. Hakikat agama itu sendiri adalah adab itulah. Ada yang pernah belajar hadis 40? Di sini sudah kan? Sudah dibelajarkan dulu. Hadis 40. Maksudnya himpunan hadis 40 hadis yang diusul oleh Imam An-Nawawi yang terkenal sebagai hadis 40 Arba'in An-Nawawiyah. Bagi 40 sudah kan? Ada. Ya, yang sekali maknanya hadis 40 lah. Ya, kalau yang dah belajar 3 kali hadis 120 lah. Dalam hadis itu Nabi bersabda ad-din an-nasihah. Betul? Ingat ya hadisnya. Ad-din an-nasihah. Ad-dinu an-nasihatu. Apa maknanya?
Ad-dinu an-nasihatu. Agama itu adalah nasihat. Iya ke? An-nasihat bahasa Arab, bahasa Melayunya? Kalaulah an-nasihat bahasa Arab, kita terjemahkan nasihat bahasa Melayu, larilah makna dia. Kita ni seringkali take for granted lah dalam semua. Dia ingat nasihat bahasa agama, bahasa Melayunya nasihat. Dia ingat fitnah dalam Al-Quran, bahasa Melayunya pun fitnah. Bahasa Arab fitnah, bahasa Melayu fitnah. Fitnah. Nasihat tu apa 3 hurufnya? Nasoha. Betul? Nasoha. Baik, bila kita berdosa, Allah suruh kita bertaubat dengan taubatan nasuha. Jadi taubatan nasuha mana taubat yang nasihat. Nasihat maknanya ikhlas, tulus, ikhlas, hati yang bersih, sebersih-bersihnya, itu namanya nasihat. Tapi bahasa Melayu kerana jadi nasihat, lepas itu nasihat pula ada yang ikhlas, ada yang tak ikhlas. Biasanya orang kata, dah ai ikhlas bagi you nasihat ini. Sebab dalam bahasa Melayu ada nasihat yang tak ikhlas. Wahai nasihat bahasa Arab tu maknanya keikhlasan, ketulusan hati, kemurnian jiwa. Itu nasihat. Nasoha. Jadi bila Nabi bersabda ad-din, agama itu, an-nasihatu adalah an-nasihat, apa maknanya? Inti agama kita, hakikat agama yang dibawa oleh Nabi adalah an-nasihat, ketulusan hati, kemurnian jiwa, kesucian nafsu. Itulah agama, hakikat agama. Sebab itu bila dinyatakan tadi, bahkan hakikat agama itu sendiri beradab kepada Allah. Sahabat bertanya, liman ya Rasulullah, nasihat kepada siapa ya Rasul? Lillah. Nasihat pada Allah. Coba kalau nasihat maknanya nasihat, nasihat maknanya advice. Macam mana kita nak advice Allah? Ya Allah, ini I bagi cadangan ni. Setelah kami bincang lama dengan kawan-kawan dan banyak cadangan-cadangan pendapat yang masuk, kami tampung, kami tapir-tapir, akhirnya kami memutuskan inilah yang terbaik. Jadi saya cadangan padamu ya Allah, nampaknya tidak ada alasan bagimu ya Allah untuk tidak kabulkan. Wih, jadi penasihat Tuhan pula. Bila Nabi ditanya nasihat untuk siapa ya Rasul? Untuk Allah. Maknanya bila kita bermuamalah dengan Allah, ima ketika mematuhi perintahnya atau meninggalkan larangannya, mesti atas dasar keikhlasan hati, ketulusan hati. Itu namanya nasihat. Kosong sekosong-kosongnya dalam hati ini kecuali dia. Nanti ada penjelasannya di belakang. Kepada kitab Allah, kepada sesama muslim, pada pemimpin muslim, pada rasulnya, kan begitu. Ad-din aja. Jadi hakikat agama kita ialah keikhlasan, keikhlasan. Itu penting sekali kepada Allah Subhanahu wa taala. Walidha faqad ja'altuhu tamhid. Dengan sebab itu aku jadikan, kata si pengarang buku ini, ianya sebagai mukadimah untuk kitab-kitab yang pembahasan yang berikutnya. Baik, lalu apakah adab? Di antara adab yang wajib ada bagi setiap muslim dalam muamalah dengan Allah Subhanahu wa taala, yang pertama, al-adabul awwal. Apa terjemah situ? Muka surat 18. Saya tidak membaca kalimat di kalimat yang dalam buku ini. Saya bukan penyampai berita. Dengar nanti suruh baca namanya, tidak diragukan lagi. Awasannya apa kepentingan? Itu penyampai berita. Baca sendiri saja. Macam mana? Yang pertama apa? Menujukan ibadah kepada Allah semata. Sarful ibadah lillahi ta'ala. Betul? Nasihat. Mengarahkan, menujukan, memperuntukkan apa saja amalan ibadah hanya kerana untuk kepada Allah SWT. Ini adab yang paling besar sekali. Apapun jerih payah kita dalam menjalani kehidupan, yang besar maupun yang kecil, yang wajib atau yang sunat,
tinggalkan yang haram maupun yang makruh. Jika semua itu tidak kita lakukan bukan kerana Allah, sia-sia. Berat tu, sia-sia. Kalau sikit, sia-sia. Sia-sia. Barangkali masih ingat dalam pelajaran-pelajaran yang dulu, Qalbun Salim, saya pernah nyatakan begini. Ini bukan kata saya, tapi ini pendapat Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad, seorang ulama tersyuhur, alim sungguh, dan seorang muhsin yang lengkaplah gelar dia, boleh kata mukmin, muslim, muhsin. Tiga unsur agama ada pada dirinya dengan terselah sekali. Dia seorang mukmin yang sangat takut melakukan syirik. Dia seorang muslim yang begitu takut terjebak dalam bid'ah. Dia seorang muhsin yang sangat menjaga kemurnian, kesucian hati dan niatnya. Fudail bin Iyad. Walaupun masa mudanya dihabiskan untuk melakukan maksiat. Perangai Fudail masa muda ni, wal'iyadzubillah, dia menyebabkan penduduk warga Baghdad ketakutan. Dengar namanya takut. Sebab profession dia suka mengintai orang. Siapalah tuan rumah yang ada anak dara, memang nanyalah. Nanya. Dengar Fudail, habis. Dia ada penyakit lah. Dia ada semacam penyakit. Penyakitnya, yakni dia mendapatkan satu kepuasan baginya bila berjaya mengintip orang tanpa diketahui, disedari oleh yang diintai. Apa penyakit itu? Aja, apa nama dia? Janganlah, macam itulah. Apa nama dia? Tak, nama penyakit itu penyakit jiwa tu. Ini spy ni CIA. Apa namanya? Apa Raja? Kau ada yang belajar psikologi, manalah tahu. Ya? Ada kan? Ada kan nama dia? Cari dalam kamus. Saya lupa itu apa nama dia. Ya? Orangnya TikTok. Hitam. Apa pula hitam? Apa hang cakap? Ya, betul. Tak dengar pun. Ya, begitulah, wallahualam. Saya kira ada yang tahulah. Saya kira ada yang tahu. Baik, jadi itulah kejadian. Mengintai ada bukan sono. Suatu hari ketika sedang memanjat dinding di kota Baghdad, zaman dulu, dia sedang melakukan operasi sebagaimana hobinya begitu. Panjatkan di balik dinding itu, rupanya ada anak dara yang sedang jadi mangsanya tanpa diketahui oleh Fudail bin Iyad. Tanpa diketahui oleh si perempuan tadi. Begitu mata si Fudail sudah nampak perempuan yang jadi mangsanya. Ini perempuan yang dijadi mangsa ni tak sedar langsung ni. Ya, bila tak sedar tentulah tidak. Namanya tak sedar macam mana? Dia sedang membaca Al-Quran. Subhanallah, baca surah Al-Hadid daripada ayat pertama. 1, 2, 3, 4. Begitu mata Fudail nampak perempuan yang jadi mangsanya, telinganya sudah mulai mendengar suara perempuan jadi mangsanya. Dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala, perempuan yang jadi mangsa ini sedang membaca surah Al-Hadid ayat yang ke-16. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Belumkah tiba masanya bagi orang yang mengaku dirinya beriman itu hatinya khusyuk, lembut, mengingati Allah, wa ma nazzala minal haqqi, dan juga khusyuk kerana mengingati apa yang Allah, kebenaran yang Allah turunkan. Wala yakunu kalladzina utul kitab min qabl, janganlah mereka itu menjadi seperti mana ahli kitab sebelumnya. Tala alimul amad,
Allah bagi kitab lama, tapi kitab itu dibiarkan. Dibiar. Faqasat qulubuhum. Akhirnya terlalu lama dia tidak mengambil peringatan daripada kitab yang Allah berikan. Hatinya menjadi keras. Katsirun minhum fasikun. Dan kebanyakan mereka jadi fasik. Alam yakni lilladzina, belumkah tiba masanya? Terjemahan bebas. Makna ayat tadi, mau berapa lama lagi lah Fudail, you punya perang buruk kamu teruskan ni. Belumkah tiba masanya? Nak tunggu bila? Asyik tangguh ni nak bila lagi? Awak kan mukmin. Sebagai orang mukmin, perbuatan kamu mengintai-intai orang tu dosa, tak patut. Alam yakni, belumkah tiba masanya? Nak tunggu bila lagi? Fudail bin Iyad merasakan ayat itu tuju pada dia. Wahal perempuan tadi tak tahu pun yang dia sedang diintai. Dia kata, iyalah macam aku je. Macam aku. Menggeletar tangannya jamaah sekalian, berpeluh, keluar peluh, keringat, sejuk. Badannya makin lemah, turun perlahan-lahan, balik ke rumah ketakutan. Pendekkan cerita, minta izin kepada orang tuanya nak pergi belajar, nak jumpa syekh dan tidak akan balik selagi belum. Ya, terkejutlah orang tuanya. Terkejut apa yang tiba-tiba budak ni jadi berjahat, tiba-tiba nak pergi pondok pula tu. Betul, yang masih dengan izin Allah, hatinya terbuka karena terpanah dengan ayat 16 ini. Ayat itu bunyinya, belumkah tiga masanya? Nak tunggu apa lagi? Tinggalkan, nak tunggu berapa lama lagi perbuatan kamu apa kamu lakukan ini? Pergi belajar, akhirnya menjadi orang alim, sangat-sangat alim. Saya kata dia seorang mukmin yang takut syirik, dia seorang muslim yang takut bid'ah, dia seorang muhsin yang takut hatinya ada nuktah hitam. Beliau pernah berkata, yakni al-amal bi awamirillah, al-imtithal bi awamirillah, bi ghairillah. Orang yang beramal, melakukan perintah Allah bukan kerana Allah, namanya syirik. Orang yang meninggalkan larangan Allah bukan kerana Allah, namanya riya. Pertanyaannya, melakukan perintah Allah ni baik ke tak baik? Baik. Disuruh ke dilarang? Suruh. Meninggalkan larangan Allah ni elok ke tak elok? Elok. Tetapi tengok, bila seorang telah buat yang disuruh, telah tinggal yang ditegah, belum secara automatik Allah terima ia sebagai orang baik. Allah akan perhatikan apa niyatnya. Apakah yang menggerakkan hatinya sehingga ia buat yang aku suruh, kata Allah. Apakah yang mendorongnya sehingga ia meninggalkan laranganku. Dan Allah tahu itu. Oh, rupanya dia betul buat perintahku semata karena aku. Oh, betul rupanya dia tinggalkan larangan aku kerana aku. Tiada yang lain. Ini yang dimaksudkan adab yang pertama ni, sarful ibadah lillah. Bila itu namanya nasihah lillah, itu namanya ikhlas. Sebab bila tidak, nampak luaran saja cantik, nampak luaran saja mulia. Sebab karena semua perintah telah dibuatnya, semua larangan telah ditinggalkannya. Tapi dalam pandangan Allah, orang ni masih teruk, orang ni ditolak. Bila tidak sempat bertaubat sebelum ajalnya dan Allah ampunkan, ia akan dimasukkan dalam neraka. Wal'iyadzubillah. Lagi sekali pertanyaan kaitan dengan tempoh hari. Di mana silap orang tadi akhirnya dihumban dalam neraka? Silapnya dari sudut mana? Husnul ahwal, husnul a'mal. Di mana silapnya? Mana yang belum dipenuhi oleh orang tadi? Dari segi aspek husnul a'malnya kah? Husnul amal maknanya amalnya baik, zahirnya baik, tidak menyalahi syarat, tepat syariat, ikut agama, ikut Quran dan hadis Nabi. Tak ada salah kan orang tadi? Husnul ahwal. Husnul ahwal maknanya mesti baik hatinya, niatnya, yang mendorong, yang menggerakkannya. So apa ya silapnya orang tadi?
husnul ahwal. Dan husnul ahwal itu yang sedang kita bicarakan ni tajuk dia. Saya tidak bicarakan husnul amalnya. Husnul amal sudah ada pelajaran yang lain. Yang biasanya husnul amal bicaranya kan tu, ini boleh, ini tak boleh, ini yang Nabi ajar, ini yang Nabi ajar. Angkat tangan tu masa solat macam ini yang Nabi tunjuk. Yang Nabi tunjuk begini. Solat itu mesti begini, rukuk mesti begini. Itu kita mempelajari husnul amal. Bagus, memang kena begitu. Tapi bila dah husnul amal jangan berhenti. Dan ingat, bila kita dari segi zahir belum betul, nak memperbetulkannya insya-Allah relatif mudah berbanding dengan nak membetulkan yang ahwal. Sebab yang ahwal ni tidak boleh dikursuskan. Ada siapa yang minat, nanti ada kursus bersiri tentang ikhlas. Siapa yang belum ikhlas, bolehlah praktik ikhlas. Mana ikhlas dikursuskan? Semua yang berkaitan dengan hati perlu dirasa. Dirasa. Kan? Bukan difikir. Kalau difikirkan lambat dan mungkin gagal. Jamaah sekalian, untuk mempercayai cili ini pedas, apa yang jamaah perlu buat? Rasa, tak perlu susah payah. Sekejap lah. Ya, saya belum pas ni. Tak apa, esok saya nak pergi ke ke kampus. Jadi saya nak bawa contoh silat, saya bawa ke makmal. Kebetulan ada mesti menjadikan untuk peralatan tercanggih. Saya nak buktikan pedah ke tidak. Bawa ke makmal, dikaji. Sampai kiamat tak akan jumpa pedahnya cili. Apa susah payah dengan teori yang berbelit-belit. Cara ditempuh terlalu saintifik dan rumit, tetapi akhirnya kosong. Setelah 2 bulan buat kajian cili ni pedas atau tidak pedas, saintis tadi, macam mana Syekh? Saya tak tahu, saya belum menemukan pedas ke tidak. Kata Pak Cik penanam cili tadi, ni apa namanya, doktor ni nampaknya silap. Kalau nak tahu tak payah bawa makmal. Ni ke. Rasa, bukan difikir. Susah ya kalau dah diberikan rasa ni, susah. Ni maksudnya, sarful ibadah. Yani la syakka a'zamu adabi ma'ali Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa min a'zami thamaratil iman billahi ta'ala wa ma'rifati wal imanu bi rububiyyatihi wa asma'i wa sifati wa istihqaqihi wahdahu bil ibadah idh huwal malikul mudabbir mutasarrif al munfarid bil khalqi war rizqa la yusyarikuhu fi dhalika syarikun min khalqih. Tidak diragukan bahasanya mengarahkan, menentukan ibadah semata-mata hanya pada Allah Subhanahu wa taala, adab teragung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini merupakan hasil yang paling besar daripada keimanan pada Allah, makrifat kepadanya, iman pada rububiyahnya, nama-nama asma dan sifatnya, dan mengusahakan ibadah hanya kepadanya karena dia pemilik segala-galanya, pengatur, pentadbir, penguasa tunggal, pemberi rezeki yang tiada sekutu baginya dalam ciptaannya. Tidak ada adab yang lebih besar, adab apapun dengan siapapun, melebihi daripada mengkhaskan, memperuntukkan semua gerak-gerik kita dalam hidup semata-mata karena mencari ridha Allah. Sebab itu pastikan kerana Allah. Apapun yang kita lakukan, jika ia mendatangkan keridhaan Allah, teruskan. Bila ia tidak mendatangkan keridhaan Allah, walaupun sebesar manapun, sehebat manapun pujian orang, hentikan. Penat ya kita mendapat pujian orang melangit dan melaut, tapi Allah tidak terima. Kan penat. Allah menolaknya. Itu yang sarful ibadah lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Wala yajuzu sarfu ayyin min ibadah li ghairillah. Tidak dibenarkan sama sekali, tidak boleh sama sekali. Apapun bentuk ibadah yang kita lakukan bukan kerana Allah. Ibadah ni apa saja masalah? Takut nanti lupa pula. Saya tanya ibadah nanti apa kalau ditanya? Ibadah tu apa ya? Ibadah ialah amalan
Ibadah ialah bersama di sini. Dan ya, betul. Ya itu. Ibadah itu yakni aqwalun. Apa aqwal? Ucapan. Wa af'alun. Apa af'alun? Perbuatan. Fima yuhibbuhu Allah wa yardah. Yang Allah suka dan Allah ridha. Itu ibadah. Apa yang keluar daripada mulut kita, apa yang kita lakukan oleh kita, tak kira apa bentuknya, apa macamnya, bentuk boleh berbeza-beza. Asal yang kita ucap, asal yang kita buat ni Allah suka dan Allah ridha. Itulah ibadah. Dan bila kita dah kenal pasti itu termasuk ibadah, lakukanlah semata-mata kerana Dia. Sebab walaupun yang kita buat ini Allah suka, yang kita buat ini Allah ridha, jika kita melakukannya bukan kerana Dia tolak. Allah memang suka kita buat macam tu, tapi Allah tak mau terima perbuatan amalan kita jika kita melakukannya bukan kerananya. Agak-agaklah jemaah sekalian, bila kita jumpa kawan dengan wajah berseri-seri, tolong Pak Rajab minta dah. Bila jumpa kawan, walaupun kita ada masalah, kita tidak menunjukkan masalah kita, kita tetap berusaha untuk seceria yang boleh. Apatah lagi kawan tadi sedang bermasalah. Kawan ada masalah, kita ada masalah, kita pun jumpa dia, mengadu masalah kita kepada dia, dia pun mengadu kepada. Akhirnya, kalau gitu kita ada persamaan ya, apa kata kita sering jumpa mengadu masalah. Jadi akhirnya rekrut semakin banyak. Jadi kumpulan orang-orang yang bermasalah. Ya, sampai bila masalah diselesaikan kalau kita mengadu masalah pada orang bermasalah? Wah, meluahkan masalah kepada seorang yang kita yakin tak mampu menyelesaikan, itu mengurangi kesabaran. Sabar menjadi kosong. Kalau kita ada masalah, adukan pada Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Satu. Yang kedua, kalau kita nak menceritakan masalah kita kepada orang pun, pastikan hingga peringkat yakin atau paling tidak zon. Zon itu ragu yang dimenangkan, bawah yakin, atas ragu. Yang orang itu mampu menolong, mampu baik itu jangan asal jumpa kawan cerita. Jumpa kawan cerita. Walaupun kawan tu tak minat dengar, satu, dan tak ada usaha untuk menyelesaikan. Jangan. Itu salah bin keliru. Salah bin keliru. Walaupun kata setengah orang, bila you ada masalah, you kena cari kawan you luah, jangan simpan. Nanti awak tak tahan lama-lama boleh jadi bisul. Mana ada cerita lama jadi bisul pula. Cerita pada Allah, mengadu pada Allah. Dan Allah tidak pernah tidur, tidak pernah mengantuk. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Lakukan. Oh, jumpa kawan. Bila agak jumpa kawan, kita sentiasa tetap berusaha untuk ceria. Walaupun kita mungkin ada masalah, itu Allah suka ke tak suka? Jumpa kawan sentiasa berusaha untuk sentiasa ceria. Allah suka ke tidak pembantu? Suka kan? Suka. Bila Allah suka, maknanya ia termasuk ibadah. Tetapi Allah terima ataupun tidak, nanti dulu. Sebab Allah kata, aku suka apa yang kamu buat tu, aku suka wahai hamba-Ku. Tapi kalau kamu nak tahu aku, nak tanya aku terima atau tidak, tengoklah kamu buat tu kerana aku ataupun tidak. Di situ adabnya. Di situ adab dia. Jamaah datang kemari, ini Allah suka ke tak suka? Yakin? Yakin? Hakul yakin? Iya, suka. Tapi bila kita yakin Allah suka, jangan berhenti di situ, kena tanya lagi. Tapi Allah
terima ke tidak ya? Allah terima ke tidak ya? Agak-agak sebab dahlah memperuntukkan sekian jam, datang ini, kena tinggal ni, Allah terima ke tidak ya? Agak-agak Allah masukkan yang tadi, ini ushidukum anikot ghafartu lahum. Agak-agak masuk itu bukan? Kalau pertanyaan situ, kita kena pastikan kedatangan kita kemari tidak ada niat lain melainkan semata-mata karena ingin mencari keridhaan Allah, bimbingan Allah, pengampunannya, ganjarannya, atau dalam bahasa ihsan yang mudah, kita mesti berbekalkan dua sifat, roja atau rogbah dan khauf atau rohbah. Itu je lah. Anda solat, tanamkan dua ini. Anda nak bertolak pergi umrah, nak pergi haji, tanamkan dua ini. Ya. Sebab ini tak dikursuskan ni, tak ada dalam kursus haji. Bahkan bila seseorang nak jumpa Allah kelak nak jumpa Allah, maknanya nak meninggal, ketika dalam keadaan sakaratul maut, Masya Allah, dalam keadaan sakaratul maut, jamaah sekalian, bila seseorang itu dalam hatinya ada dua sifat ni lah. Dua sifat ke dua perasaan? Dua lah. Ya, dua perasaan nama dia. Oh gitu Ayalah. Dua sifat. Ayalah. Dua sifat lah. Allah Subhanahu wa taala akan terima orang itu. Allah Subhanahu wa taala akan masukkan orang itu dalam surganya. Hanya perlu bermodalkan dua itu. Mungkin amal baiknya yang banyak belum mampu memasukkannya ke surga. Mungkin taubatnya yang berpanjangan belum membolehkannya layak mendapat pengampunan. Sedangkan sesaat dua lagi dia mesti jumpa Allah SWT. Lalu apa modal terakhir yang perlu kita sediakan menjadi bekalan satu-satunya? Nak berharapkan solatnya macam tak percaya je dengan solat yang dibuat. Nak mengharapkan amal ibadah yang lain, macam tak yakin je. Bergantunglah pada dua ni. Tanamkan ini. Ini sabda Nabi. Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Tirmizi dengan sanad hasan, Ibnu Majah, Abdullah bin Ahmad dalam kitabnya Az-Zawaid, kitab Zawaiduz Zuhdi, dan juga Ibnu Abi Dunya dalam kitabnya Targhib. Anas bin Malik berkata, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam daqala ala syabin wa huwa bil maut. Pada suatu hari Nabi sedang pergi ziarah seorang sahabatnya yang sedang sakit yang menyebabkan mengakibatkan kematiannya. Dan sahabat ini masih syabun. Syabun maknanya muda. Jadi kalau tengok faktor usia, nampaknya kalau untuk ukuran orang kita sekarang lah, belum patut nak mati. Sebab muda kan. Kan kadang komen orang sekarang ni pelik-pelik je maksudnya. Tuan-tuan dan puan-puan, nanti siapa ada masa silakan pergi takziah pada ni, ada saudara kita meninggal begini. Orang apa dia sakit ni, umur berapa? Umur 35 tahun. 35 tahun mati. Mudanya katanya. Kasihannya lah. Ada lagi umumkan, tuan-tuan puan-puan, ada siapa ada masa saya akan takziah kerana ada sahabat kita meninggal. Jadi alamat ini. Umur berapa? Umur 93. Patutlah dah 93, nak apa lagi? Apa kita fikir komben itu sebenarnya yakni apa luahan hati kecil yang paling ikhlas? Rupanya begitu melihat kehidupan. Salah bin keliru lagi-lagi. Adakah? 35. Tak patut 35. Yang dia tu dah 95. Tak apalah. Lagi pula kalau tak cepat meninggal lagi susah. Penuh kang. Tak ada ruang. Tak. Mati bukan pasal patut tak patut, dah ajal. Di 35 tu kira tua tu. Ada 5 tahun mati apa?
Anda baru 5 tahun dah meninggal. Ini 35 dia kata muda. Lah. Ada yang baru lahir meninggal pun ada. Apa kita mati itu kerana apa faktor usia? Kan? Ya, jangan bangga dengan kesihatan. Karena syarat mati tidak semestinya sakit. Betul? Jangan banggakan kekayaan. Karena sekaya manapun seseorang tidak pernah menyediakan kain kafannya walaupun sehelai. Koleksi kereta banyak. Koleksi baju tak tahu satu apa? Satu supermarket. Kasut dia, tengok koleksi dia. Belum simpanan duitnya. Kaya raya. Walaupun kaya raya pun jarang. Kalau mungkin kita tak kata tidak ada, jarang yang menyediakan kain kafannya untuk digunakan membungkus badannya esok atau minggu depan. Tidak ada kan? Termasuk kita tak pernah kan simpan kain kafan, digali, digantung di atas katil. Tidur saya tahu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Setiap nak tidur baca doa yang dibaca, yang diajar oleh Nabi, dihayati. Tengok doa yang dibaca oleh Nabi sebelum tidur, kan seolah-olah Nabi memang rela untuk terus mati. Iya. Sebab tidur itu adik kembar mati. Dan ketika kita berdoa rela untuk segera jumpa Allah sambil mata kita melihat, jarang kan lambat itu. Yang ada mungkin kalau dalam rumah itu ada yang buat, mungkin yang lain, jangan. Pertanyaannya, adakah orang yang telah menyediakan kain kafannya maknanya umurnya pendek? Tak. Adakah orang yang tak pernah ingat mati maknanya umurnya masih panjang lagi? Iya, tidak sama sekali. Iya. Jadi jangan bangga dengan kekayaan. Sekaya manapun orang tidak pernah menyediakan kain kafannya. Jangan leka dengan kesehatan. Karena syarat mati tidak semestinya sakit. Bahkan jangan lena dengan umur muda. Syarat mati tidak semestinya tua. Mati boleh menemui siapa? Anak muda ini sakit, Nabi pun ziarah. Penyakit yang mungkin mengakibatkan kematiannya. Setelah jumpa dan Nabi pun tanya, kaifa tajiduka? Wahai anak muda sahabatku, kaifa tajiduka? Terjemahan harfiah, bagaimana engkau dapati diri engkau? Susah kan? Macam mana engkau dapati diri engkau? Maksudnya, apa yang sedang engkau rasakan sekarang? Wahai anak muda, apa yang sedang awak rasakan sekarang? Itu yang ditanya oleh Nabi ke orang muda yang sakit tenat tadi. Nabi tak tanya, macam mana penyakitnya? Macam mana boleh sakit? Ini menziarah orang sakit, pertanyaannya, seorang datang, macam mana tu? Aksiden lah kak. Macam mana boleh aksiden? Kat mana aksiden tu? Ya macam mana kan awak? Lain kali hati-hati ya nak. Jadi nasihat. Itulah sekarang kan ini aksiden. Balik. Kawan itu pun, iyalah kena. Baru kawan balik datang lagi. Assalamualaikum. Salam kak. Apa sangat aksiden? Macam mana boleh aksiden? Coba tolong cerita. Lain kali hati-hati nak. Balik lagi. Dah tahu memang budaya Melayu macam itu. Kalau ada orang sakit itu buat rekaman buat rekam, saya aksiden coba gini. Orang datang belum tanya, terus tekan. Memang boleh tidur. Janganlah ditanya bertubi-tubi. Ya sudah aksiden, sudahlah. Nasihatnya lain. Yang memberi manfaat kepadanya. Rasa-rasa mungkin ni Allah nak menghalang langkah kaki kamu, jangan terlalu laju untuk buat benda yang tak elok agaknya ni. Ya syukurlah. Saya itu Nabi tak tanya macam mana penyakitmu, wahai anak muda, dah boleh makan ke belum? Dah namanya sakit tak sedap makan dah. Namanya sakit. Kita pun satu hal.
Dah tahu orang sakit, bawa yang bukan-bukan. Akhirnya tak makan. Masa sehat tak dibawakan apa-apa. Saya pun satu hal juga. Wah ini. Dia kata orang, ya adab lah. Okey lah. Okey, adab, tidak salah. Apa yang kamu rasakan, wahai anak muda? Orang tu kata, wallahi ya Rasulullah, inni arjullah. Sekarang ni ya Rasul, aku benar-benar, hatiku ni benar-benar berharap nak segera jumpa Allah. Apa namanya? Roja. Aku nak sangat jumpa Allah sebab Allah berjanji, siapa yang jumpa aku negeri ni akan dapat aku ni, akan segala. Hati kecilku ni tidak bercakap bohong. Ingin segera jumpa Allah Subhanahu Wa Taala. Tak nak lama-lama. Tetapi ya Rasul, demi Allah, dalam hati kecilku juga, ini akhafu dhunubi. Aku takut sekali apabila setiap kali mengingat dosa-dosaku yang aku pernah lakukan. Apa namanya? Khauf. Tengok, ini yang ada dalam hati anak muda tadi. Aku nak segera jumpa Allah, tapi aku bila ingat dosa, takut pula. Bila ingat janji Allah, pengampunan Allah, nak pula. Jadi, kata orang macam nak maju, mundur, maju. Ya tak apalah. Dia belum yakin yang taubatnya telah diterima. Tapi dia juga tidak suudzon pada Allah bahawa Allah tidak akan mengampunkan dosanya. Dia tidak suudzon bahawa Allah tidak akan mengampunkan dosanya. Itu namanya roja. Tapi dia juga belum yakin yang dosanya telah diampun, sehingga timbul rasa takut, khauf. Apa sabda Nabi setelah tengok pemudanya, sahabat yang masih muda ini punya perasaan dalam saat-saat kritikal seperti itu? Nabi malah bersyukur, Nabi malah berbahagia. Nabi bersabda, la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadzal mautin illa a'tahu Allahu ma yarju wa amanahu mimma yakhaf. Tidak berhimpun, tidak berkumpul dalam hati seseorang, tidak berkumpul dua sifat seperti ini, roja dan khauf, dalam hati seorang hamba dalam keadaan seperti ini. Mana dalam keadaan yang nak meninggal itulah. Ketika orang nak meninggal, dalam hatinya berkumpul dua sifat ini, khauf, roja, khauf, roja. Tu je lah. Rohbah. Illa a'tahu Allahu ma yarju. Melainkan pasti Allah akan memberikan apa yang dia harapkan. Wa amanahu mimma yakhafu. Dan pasti Allah akan menyelamatkan dari apa yang dia takutkan. Agak-agak kalau orang mati dan hatinya ketika malaikat mengambil rohnya, mengeluarkan jiwanya ada dua sifat ini, di mana tempatnya? Keadaan orang ni matinya mati apa? Husnul. Tengok. Dalam keadaan itu rupanya dia bukan solat yang diharapkan. Sebab dia bukan mengemukan pahalanya. Ya Allah, tolong ya Allah, terimalah, matikan aku dalam khulul khatimah ya Allah, sebab hamba-Mu ini telah umrah 16 kali. Tak. Bukan itu yang disebutkan. Kita hanya perlu menanamkan dua sifat yang luar biasa hebatnya. Dan ini tidak boleh dilakukan jamaah sekalian. Ini bukan datang overnight. Tak. Bukan maknanya, rasa rai nak panggil, wah khaif, datanglah. Ini bukannya dengan burung camar apa boleh dipanggil-panggil. Tetapi bila orang itu masa ibadah hatinya ikhlas, nasihat lillah, dia otomatik datang. Jadi ini melalui proses yang panjang. Bukan boleh datang, tak. Ini melalui proses yang panjang. Prosesnya setiap yang kita buat, perintah yang kita buat, setiap larangan yang kita tinggalkan, pastikan semata-mata kanal. Kerana rugi ya, apa yang kita buat Allah suka, apa yang kita buat Allah ridha. Rugi jika yang kita buat Allah dah ridha, dah suka ini, tapi dia tidak bersedia menerimanya. Bukan kerana yang kita buat itu benda tak baik, tapi kerana yang kita buat ini adabnya belum kita penuhi. Adab yang pertama paling besar sekali, yang paling besar sekali, sarful ibadah lillahi ta'ala. Mengarah hanya lillah. Tak ada niat lain. Orang keji ke, orang puji ke, ya tetap lillah. Memang tidak mudahnya masih. Memang tidak mudah. Kita tahu. Sangat-sangat tidak mudah. Sebab itu berproses.
kena istiqamah. Berpuasa kena istiqamah. Ini yang pertama sebagai mukadimahnya, karena itu penjelasannya panjang selepasnya. Kan baru baca berapa tadi? Baru sampai situ kan. Kan belum, baru separuh pun belum, ada sebenarnya itu banyak lagi. Itu adab kepada Allah. Sebelum adab yang lain ya, ini ibu segala adab ya, yang lain tu artinya bila kita punya adab yang lain bagus jamaah sekalian, dengan orang bagus, dalam berniaga bagus, dalam pergaulan bagus, dalam rumah tangga bagus, dalam mencari rezeki bagus, dalam penampilan bagus, tapi bila ini tidak bagus, ya semua tidak baguslah. Sebab ini ibu segalanya. Tadi nyatakan huwa dinu kullu, hakikatud dini kullu. Itu adalah hakikat agama yang sebenar, yang Nabi simpulkan dalam bahasa yang sangat ringkas, singkat tapi padat. Ad-dinun nasihah, ad-dinu an-nasihatu. Agama itu adalah an-nasihat, ketulusan hati, kebersihan jiwa, kemurnian jiwa, dan yang semakna dengannya. Itu jemaah sekalian, mudah-mudahan memberi manfaat pada saya menyampaikan. Alhamdulillah kalau manfaatnya dapat dikongsi bersama, dan masing-masing kita berusaha sesuai, Allah akan memberikan sesuai dengan amal kita. Ingatlah sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis qudsi. Allah berfirman, Nabi bersabda, ana inda dhanni abdi bi. Allah berfirman dalam hadis qudsi, Nabi bersabda, aku, kata Allah, hanyalah mengikut prasangka hambaku kepadaku. Jika hambaku bersangka baik kepada aku pun baik kepadanya. Bila hambaku yakin pada aku, ya aku pun akan beri apa yang dia yakini. Artinya, bagaimana sikap Allah kepada hambanya bergantung pada sikap hamba kepadanya. Kita dekat dia, dia mendekati kita. Kita menjauhkan diri padanya, dia pun jauh. Bahkan Allah lebih cepat mendekatkan diri kepada kita jika dengan sejengkal kita mendekatinya, kata Nabi, dia sedepa dia. Berjalan kaki kita mendekatinya, dia pula lari. Aku dekati dia harwalatan. Begitu sekali Allah seronok menyambut hamba-hambanya yang ingin kembali kepadanya. Peluang keemasan bagi setiap kita yang tidak harus kita sia-siakan. Rugi besar, bahkan orang nyata al-khusranul mubin, kerugian yang sebenar-benar kerugian bila kita mengabai dan sia-siakan peluang keemasan yang Allah berikan pada setiap hambanya ini, setiap hamba ini. Bila kita memanfaatkannya, ya, sehingga kita masing-masing dipanggil olehnya. Jangan tentukan date lainnya. Tak apa, saya nak lakukan ini hingga tahun 2016. Lepas itu mesti dah terima pula. Sebab tak patut Allah tak terima. Wih, dah hancur lagi sebab dah suudzon. Tak patut kalau Allah tak terima. Itu sudah dah suudzon lagi kepada Allah. Adab kepada Allah hancur. Bila sudah suudzon pada Allah jamaah sekalian, makan tangan kanan sekalipun, dengan basmalah sekalipun, apa lagi? Tidak mubazir sekalipun, apa lagi? Ni bab makan, kata makan. Tak tiup-tiup minuman sekalipun, tidak mengumulakan dari yang tengah sekalipun, tidak. Walaupun menepati syarat, tapi bila orang sudah suudzon pada Allah, karena ini adab yang besar, yang tadi sudah menjadi dah hilang. Memang husnul tapi ketika orang suudzon pada Allah, husnul ahwal tak ada. Husnul ahwal ni penentu. Sebab itu kita tidak harus telah merasa puas hanya kerana tak apa, bila makan Aidah sama dengan hadis, sebab hadis Nabi suruh tangan kanan. Nabi suruh jilat, bahkan saya terlebih. Pinggan pun, ya bukanlah sampai macam tu sekali. Bahkan Nabi menyuruh dengan 3. Jadi saya pun ikut sampai 3 jari. Wahai yang dimakan tu tom yam. Macam mana nak makan sup tom yam 3 jari? Kan susah. Yalah, kalau makan tu katalah buah boleh lah.
Ini bukan, Nabi bukan mengajar kita bentuknya. Jadi kalau mesti makan dalam bentuknya mesti dua, ya susahlah kita makan bubur. Apa makan apa tadi? Sup tom yam, soto, apa lagi? Ini macam mana ya? Jatuh pula. Ya bukanlah, bukan begitulah. Betul adab itu penting, tapi lagi sekali ini ibu segala adab. Bagaimana sikap kepada Allah? Dah betul-betul sarful ibadah lillah ataupun belum? Sudah nasihat atau belum? Ini kata kunci dia. Itu segala-gala, penentu segala-gala yang lain. Yang lain nanti makmum aja bila yang kepalanya dah betul. Bila kepala yang betul, makmum ni, ya Allah hanya kata sebenarnya suka apa. Allah kata sebenarnya suka apa, saya suka apa yang awak buat. Saya suka, saya rito betul ya kemudian. Tapi kalau kamu tanyalah, awak tanya aku terima atau tidak, yang tidak. Itu yang saya katakan sia-sia tu. Betul ya, mas, sia-sia. Jadi jangan fikir bila Allah suka yang kita buat, Allah otomatik Allah terima. Suka tu ya dari segi zahirnya tadi, kan? An-nasihah ni kan kaitannya dengan hati, dengan jiwa. Kan tazkiyatun nafsinya kan kaitannya dengan ini. Itu yang dinilai oleh Allah, itu yang jadi penentu dia. Tetapi lagi-lagi jangan juga dibalik. Yang penting ikhlas. Walaupun ai makan macam itu pun ikhlas. Ya tak boleh lah. You jangan tengok perangai saya. Ridha ini tidak ada. Okey. Kalau kita ingin marah, ingin kecewa, dan kita berjaya menahan keinginan untuk kecewa, namanya sabar. Ada diuji oleh Allah, dan ujian biasanya berupa sesuatu yang kita tidak sukai, kan? Nak marah, nak kecewa, nak itu. Keinginan tu ada sebab manusia, bukan malaikat. Keinginan yang tak baik tadi, kita tahan. Kita tahan, kita lawan. Menahan itu dalam bahasanya sabar. Menahan itu dalam bahasanya imsak. Sehingga tidak sempatlah keluar, ima melalui perbuatan, ima melalui ucapan. Itu namanya sabar. Bila keinginan untuk marah tadi sudah tidak ada ketika diuji oleh Allah, keinginan kecewa sudah tidak ada, keinginan untuk menyalahkan sudah tidak ada, karena dia sudah yakin semenjak awal meyakinkan dirinya bahwa setiap apa yang Allah timpakan kepadanya adalah yang terbaik baginya, maka ketika itu keinginan marah dah tak ada. Bila keinginan tidak marah tak ada, tidak perlulah mengawalnya. Maka orang itu dah masuk tingkatan ridha. So ridha tu dah tak ada namanya ridha. Hukumnya apa? Sunat ke wajib? Ridha. Sabar. Sabar hukumnya bila diuji oleh Allah, hukumnya sabar wajib ke sunat? Wajib. Ridha? Wajib. Sunnah. Ya betul. Walaupun ditukar, tak ci. Ini kalau jadi saksi di mahkamah tak layak ni. Apa saksi sekejap ya sekejap tidak? Sunat sebab Allah Maha tahu susah. Tapi walaupun hukumnya sunat, makomnya lebih. Oh, bayangkan. Inilah yang sunat lebih tinggi daripada yang wajib. Pelik. Orang yang sampai makom yang hingga peringkat ridha, makomnya lebih tinggi daripada orang yang setakat makom sabar. Walaupun hukum ridha itu dalam perkara apa dalam musibah sunat dan hukum sabar itu wajib, tapi gitulah. Syukur Ustaz. Atehnya. Saya tempoh hari saya katakan bila orang ditimpa musibah, bila seorang ditimpa musibah terbagi menjadi, bila ada musibah menimpa, sakit ke, bencana alam ke, hilang barang ke, kebakaran ke, tanah runtuh ke, tsunami ke, kemarau panjang ke apa, sikap manusia menghadapi musibah terbagi menjadi sikap manusia dengan manusia menjadi saya tak suruh kata ini berapa, kata ini 5, saya cakap mana menjadi 3. Dia ingat saya tanya ini berapa. Jadi
4. Pertama namanya jazik, mengeluh. Keluh, tak puas hati, marah, mengamuk, bengkak. Bismillah. Menyalahkan Allah, melakukan tak puas. Ini hukumnya dosa. Dahlah menderita dosa. Waliyadzubillah. Naik nomor 2, yakni sabar. Sabir, orang yang sabar. Hukumnya wajib. Ingin marah tapi ditahan. Ingin kecewa tapi ditahan. Ingin semua ditahan. Akhirnya, ya, seberapa kuat ia menahan, Allah sendiri yang maha menilai. Namanya sabir. Dapat pahala tinggi. Pahalanya banyak. Tinggi, hukumnya tinggi. Dan hukumnya wajib. Bila dah biasa sabar, karena makin faham tentang kerja Allah, tentang keadilan Allah, seteruk, seberat mana pun, seburuk mana pun qada qadar musibah yang Allah timpakan kepadanya, sekarang dia dah mampu ridha. Langsung tak ada rasa Allah perlakuan tidak adil. Bahkan dia merasa berterima kasih, Allah pilihkan yang tertinggi. Radin. Dan paling atas sekali namanya syakir. Syakir yakni dapat musibah dia bersyukur. Dapat musibah dia syukur. Macam mana ya? Dahulu pernah saya katakan, ada orang buta daripada kecil, buta asalah, hingga dewasa menjadi orang berjaya, tapi tak pernah nampak apa-apa. Hartanya banyak, tapi yang menikmati keluarganya. Keretanya besar, tapi baginya dugang kereta besar ke kecil serupa saja. Rumahnya besar dan cantik, tapi bagi dia duduk tidur di rumah besar ke di pondok buruk pun, kan? Ya, namanya orang buta. Orangnya senyum-senyum, kata saya tu hari, setelah ditanya, adakah bapa sekarang dengan keadaan begini, keuangan yang begitu, dah stabil ini, tidak ingin buat operasi mata, dan insyaAllah boleh dirawat, apalagi dengan teknologi tercanggih dalam dunia kedoktoran, kan? Jawabnya dengan tegas, lembut, terima kasih, dan saya tidak merasa tidak perlu untuk operasi. Bahkan saya bersyukur Allah ciptakan seperti ini. Saya yakin kalau saya dahulu dari kecil mata saya tidak dibutakan, mungkin saya tidak menjadi orang seperti sekarang. Dan saya mensyukuri dia melihat buta mata tu, mata yang buta itu sebagai nikmat. Dan itu yang tahu dia sendirilah macam mana mensyukurinya. Maknanya dia merasa lebih bertuah matanya dibutakan daripada kan. Bukan tidak mampu. Dan insyaAllah ada ilmu yang Allah ajarkan pada doktor mata yang boleh mau rawatnya. Itu syakir namanya. Jazik, sabir, radin, syakir. Mengeluh, ridha, mengeluh, sabar, ridha, syukur. Saya yakin jamaah berada pada peringkat, kalau tidak syakir, peringkat radin. Saya yakin itu. Bila tiba musibah sakit, jamaah bukan, walaupun tidak peringkat syukur, tapi pasti peringkat ridha. Saya yakin itu. Allahumma amin. Allahumma. Itu reda jadi kita. Kalau reda Allah bagaimana? Ya itu tadi. Sudah ada, tidak ada keinginan Allah tidak baik. Bila orang tengok hambanya solat sesuai dengan apa yang Allah perintahkan, adakah ada rasa Allah ni marah? Adakah Allah rasa benci? Adakah Allah rasa benci tapi ditahannya bila melihat hambanya solat? Kan tidak, kan? Maknanya Allah ridha kepada perbuatan hambanya tadi, kan? Sebab melakukan yang disuruh, takkan marah. Apalagi marahnya. Kita tak tahulah. Ya? Kita tak tahulah dia reda. Tahu. Asal yang kita buat itu yang Allah suka, yang Allah perintah, asal yang ditegak itu kita tinggalkan, pasti Allah suka. Percayalah. Quran yang beritahu, surah Az-Zumar. Tetapi bila pertanyaannya, yang kita buat yang Allah suka, yang Allah ridha ni, terima ke tidak ya? Itu jangan tanya saya. Itu urusan Allah. Tapi Allah adalah bagi tahu, kalau kamu nak terima, kalau kamu nak aku terima, kamu mesti buat karena aku, jangan karena sesiapa. Dan aku sendiri yang akan menilainya.
Sebab itu Nabi Ibrahim seorang Nabi yang mukhlis pun setiap kali ibadah tidak lupa berdoa, taqabbal minna innaka antas samiul alim. Itu doa orang lepas beramal, taqabbal minna, terimalah ya Allah, terimalah ya Allah. Jangan minta yang pelik-pelik lepas solat. Lepas solat, lepas ibadah mintanya yang pelik-pelik. Minta panjang umur, murah rezeki, panjang umur, murah rezeki, lambatkan kedut. Macam tu. Adakah yang diminta pelik-pelik? Ya Allah, tolong lambatkan ya Allah, benar. Lambatkan kedut. Besarkan yang kecil, kecilkan yang besar. Kabulkan yang besar. Apa punya cerita lah. Minta terimalah. Taqabbal minna, taqabbal minna. Balik haji, taqabbal minna. Lepas sedekah, taqabbal minna. Lepas beramal, taqabbal minna innaka antas. Itu dah Nabi Ibrahim. Karena Nabi Ibrahim tidak tahu amalnya dah diterima atau belum. Walaupun yang dibuat itu Allah yang suruh. Sebab itu kena merayu, rayu dan rayu. Jangan confident, alah mesti terima. Rugi kalau Allah tak terima. Wah, lah itu lagi awal-awal ditolak. Ha? Itu namanya apa ya? Tak boleh over confident ya, bab terima. Itu adab. Memang tidak mudah, tapi bukan mustahil. Tidak mudah, tapi tidak mustahil. Sebab itu berproses, memakan masa. Tidak berlaku overnight. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Mudah-mudahan berarti wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insan la fi khusr ladina amanu salihat tawassaw bil haqq tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.